السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم tuan-tuan. Selamat petang-tang. InsyaAllah kita dah menghampiri hari raya ni, insyaAllah. Semoga Allah Ta'ala menerima kita punya amalan di bulan Ramadan ni, insyaAllah. Macam mana tuan-tuan, macam mana balik kampung, selamat dalam perjalanan. Memang dah start pula dah sesak jalan. Jadi saya harap semua okey lah, sihat, no? Balik jadual, atok jadual dengan yang baik lah, insyaAllah. Semoga selamat sampai ke destinasi yang ditujui. Assalamualaikum. Tadi saya naik highway pun nak pergi Sungai Petani ni, agak jam juga Lubur Raya. Assalamualaikum, selamat raya. Selamat raya saya ucapkan pada semua. Cuma kita masih menunggu anak bulan lah. Tak tahulah raya Isnin tu pun hari Selasa. Beraya kat KL je tu, alhamdulillah tak apalah. Beraya kat mana pun tak apa. Janji kita duduk sama-sama family kita yang tercinta, yang tersayang, insyaAllah. Saya on the way ke Sungai Petani ni, daripada Jawi on the way Sungai Petani. Tadi jalan jam juga lah tuan-tuan. Okey balik lah. Waalaikumsalam tu. Apa dah ni? Besok saya balik kampung. Tak balik ke? Saya raya di rumah saya saja, insyaAllah tu ni. Saya tak pergi mana kot, sebab saya nak terima tetamu banyak. Jadi saya duduk buat apa makan nak main sini. Jadi saya duduk di Penang lah kot, insyaAllah. Salam dari Sabah ya. Salam daripada semua satu Malaysia, insyaAllah. Ramai yang tengah duk bawa kereta balik dalam perjalanan, saya ucapkan hati-hati mandu, jarakkan perjalanan, jarakkan kenderaan anda, jangan rapat-rapat, takut nak ngap belakang. Itu penting tu. Bila jalan kat dalam sesok-sesok ni, pastikan jarak kenderaan kita ikut dengan elok. Jangan terlalu rapat. Sekali lagi orang break ngejut, tak ada nak break, tapi berlangak belakang pula. Jangan. Tu buat open house ke? Tak buat open house pun semua tuan. Tak buat apa, saya tunggu open house orang. InsyaAllah. Tu selamat raya, selamat ada visi tu. Ya, insyaAllah. Tuan dah tengok keadaan jam jalan ni. Ni di Seberang Jaya. Di Seberang Jaya tuan-tuan. Kereta banyak tuan, kereta banyak. Tapi dia tak jam lah. Dia berjalan juga tuan-tuan. Dalam 60-40 dia jalan juga. Cuma dia tak jam lagi lah. Jam kena cari roti pun sapu lah. Jalan masih stabil lagi buat masa tu ni. Jadi siapa-siapa yang nak balik Kedah tu, boleh balik lagi lah tu ni. Toll free tu, toll free ni. Menafaatkan toll free, menafaatkan toll free yang telah diberi oleh kerajaan kita. Alhamdulillah lah, kita ucap terima kasih lah kepada Perdana Menteri kita. Yang baik kita kata baik, yang tak baik kita lawan lah. Yang tak baik kita tegur lah, kita melawan, kita menegur. Tapi yang baik kita ucap terima kasih, kita doa pada dia semoga dia menjadi Perdana Menteri yang ada amanah, yang kisah pada rakyat, insyaAllah. Buat setakat ni kita tengok alhamdulillah lah, bagus lah. Banyak benda yang dia bagi, dapat RM10,000 one off. Hulu jenuh tuan-tuan. Saya turun naik KLBSP je banyak. Maaf ya sama saya no. Dulu nak minta ke KLBSP tuan-tuan, jenuh saya turun ke pejabat KLBSP. Berapa kali? 3-4 kali je kot. Tuan-tuan yang biasa ikut live saya, tuan-tuan tahu lah. Berapa kali saya turun pejabat KLBSP, punya nak minta KLBSP tu, mula dapat RM5,000. Tapi alhamdulillah naik atas apa ni, Datuk Seri Ismail Sabri ni, kita dapat one off RM10,000. Alhamdulillah lah. Ada pula my jam lah. Memang steady roti, standby roti tu. dia main jam lah, dia main jam lah. Dia main dah. Lama dah tak balik Kedah. Kampung Kak Yan. Ya. Hati-hati jalan raya, selamat sampai ke destinasi lah, insyaAllah. Saya nak kena balik sat Sungai Petani. Nak tengok sat pusat rawatan dulu sat. Dia ni aku nak balik kampung dah. Tok main raya bertukurau, insyaAllah. InsyaAllah nanti saya pergi. Nak kena pergi kat bertukurau tu. Saya merajuk orang tua tu. Memang nak kena pergi kat Bertukurau. Ada lah kontor saya, pak angkat saya di Bertukurau, Pak Yahmat.
Ni belum puasa pun tak dah balik buka puasa. Saya rasa dia merajuk lah dia tu. Nanti saya balik insyaAllah. Tok ada mana ni? Saya ada SP mana ni tok? InsyaAllah saya pun ayah Hafiz insyaAllah. Jumpa malam ni di SP insyaAllah pun. Saya pun ada SP. Saya pun ampun dan maaf selepas saja insyaAllah. Anak tu jaga tu, jangan biar seorang buka pintu lagi. Ha, tak ada. Kok ada dah abang dia tu kan. Dia jalan jam tu lah, jalan main jam tu ni. Tok datang mua. Oh, jauh kan. Jauh. InsyaAllah, insyaAllah. Saya nak datang mua pun tak best lah tu lah. Kawan saya tak ada. Dulu ada Long Tiger boleh kat pis lalu. Dah Long Tiger pun tak ada dah. Jaga-jaga dia. Mu? Mu Kasum? Ni, mu tengok ni. Ni. Bye-bye, bye-bye. Eish. Lawa je cintu. Mu bye-bye ke? Bye-bye ke? Bye-bye. Bye-bye. Ajak batu pahat sekali. InsyaAllah. Nantilah nanti insyaAllah. Ni tapi datang. Satu je nak abang, lawa baju tu. Jangan ditanggur baju ini. Baju tengah power lagi. Dia duk try buka button lock tu. Tak, tak buka lah. Apa dia umur? Jalan slow sikit lah, tak boleh lah. Tok datang langkawi, insyaAllah kita akan buat rawatan lepas ni. Saya akan atok buat rawatan untuk road tour. InsyaAllah kita akan buat setiap negeri tuan-tuan rawatan. Mungkin kita akan atok lah setiap negeri. Satu hari ni kita buat di Johor. Kita buat rawatan di Johor insyaAllah. Lepas tu kita pergi rawatan, kita buat road tour insyaAllah. Saya memang dah planning tuan-tuan. Tapi insyaAllah bagi masa sedikit sebab kalut sikit ni bulan Ramadan ni. Ingat lepas raya nanti ke bulan 6 ke kita atok insyaAllah. Kita buat di Kelantan dulu. Lepas tu kita buat di tengoklah di negeri-negeri mana yang kita boleh jalan, kita boleh pi. Ada tempat dan lokasi yang elok untuk kita buat rawatan, kita pergi kita buat rawatan insyaAllah. Kita bantu semampu yang mungkin lah tuan-tuan insyaAllah. No? Saya faham ramai yang duk minta buat rawatan. Tapi fahamlah bulan Ramadan ni banyak benda yang perlu kita buat. No? Banyak benda yang kita perlu selesaikan. Jadi tak sempat saya nak rawat ni. Duk rawat pun dia ni saja. Dia ni rawat pun tak ramai lah insyaAllah. Doakan JDT menang malam ni insyaAllah. Amin. Bagi JDT menang insyaAllah. Tok nanti buat gabungan dengan Ustaz Syafiq insyaAllah. Memang dah cakap dah kita akan buat rawatan bergabung. Kita akan buat kolaborasi antara pusat rawatan dari terus dengan pusat rawatan 4444 insyaAllah. Kita akan buat insyaAllah. Oh, jalan dah start dah tuan-tuan. Jalan dah main dah tuan-tuan. Jalan sudah main jam dah tuan-tuan. Dia main dah jam kaya tuan-tuan lah. Tak gula kopi lah tuan-tuan. Time ni pun dia main kelang kabut lah. Ni tak lepas lagi Sungai Dua tu. Tak lepas lagi Sungai Dua. Wuih, tengok ni pun rasa serabut. Tapi apa boleh buat. Orang balik raya. Tok tak balik Tolang ke? Kampung lama kita insyaAllah kot. Tak balik kot kali ni Tolang. Tolang pun tak ada siapa dah. Ada pun dekat Kebun 500 je. Tok apa pandangan tok tentang Wahabi duk mesin buat pelatau ni? Biar pilih lah soalan yang tuan. Wahabi-Wahabi ni buat semua pala lah tuan. Mereka ni tak habis-habis berdebat lagu tu, lagu ni, lagu tu. Kita duk layan apa? Kita benin. Mampus pergi lah tuan. Kita buat yang mana kita rasa betul sudah tuan. Kita buat rasa kita yang mana betul. Jabatan Agama pun tak kacau sudah. Cakap Wahabi nak kacau ni, habis mereka lah. Mungkin mereka tak nak kerja. Memang kerja mereka mengacau orang habis mereka. Kan? Kita doa pula mereka sudah. Layan ni pun mampus saat nak berdebat. Saat yang tu, saat yang ni benin. Benin kepala kita kan. Cerita, sembang ha? Terima apa, kita berlapang dada ha? Terima berdapat. Tapi maitang mereka tak boleh terima ya, lawat mereka, serabut pada orang so, duduk layak mereka ni tuan-tuan. Kita, lalu ni kita perkukuhkan. Perkukuhkan akidah kita betul-betul ha? Kita perkukuhkan akidah kita ha? Kita tanya para-para alim ulama kita ha? Semoga Allah Ta'ala berkati kita insyaAllah. Itu saja. Wahabi, BP dia pun dengan Wahabi mereka. No? Kita
kita kata Wahabi pun dia tak mengaku Wahabi, tapi bila kita marah dia kata oi tak boleh kata Wahabi. Kita pun pening tuan-tuan. Macam mana ke bela ni tu? Tak apa, kita kita ada mahkamah kita kan, dan TMJ pun dah ambil lawyer pun bagai semua, kita tunggulah. Kita tak boleh nak komen banyak-banyak tuan-tuan. Kita tak tahu situasi yang benar, kita tak tahu apa yang terjadi yang betul. Kita kesan kat bela tuan-tuan, tapi kita tak tahu apa yang sedang berlaku ni. Yang ni cakap yang tu, yang ni cakap yang ni, yang ni dia jadi macam-macam lah, jadi fitnah humai, fitnah humai, fitnah humai. Saya tak mahu campur. Cuma saya akan pantau. Kita nak keadilan kepada bela ni. Andai dia didera, dan kita nak tahu siapa yang buat perbuatan itu. Kan? Jadi kita nak campur banyak-banyak, jangan. Saya minta maaf tuan-tuan, jangan campur banyak-banyak. Bahaya. Sebab lah ni dalam prosedur mahkamah. Sekejap lagi, kita orang lain raya dengan anak bini, kita raya duduk dalam pula tuan-tuan. Jangan. Ya, ya saya. Wahabi tak boleh pakai, mereka mengaji nak berdebat, bukan nak mencuci hati. Ya tu, sama raya, sama raya. Itulah saya boleh beritahu macam tu lah tuan-tuan. Okay, belok ni kita masih dalam tengok, dalam pemantauan. Bukan takat kita ni apa nak kisah tuan-tuan. TMJ dah hantar dia punya lawyer tu. Kita cuma follow up yang ke belakang. Kita jangan buat keluar kenyataan-kenyataan yang boleh mendatangkan fitnah. Kan? Saya jadi kes pada hari tu, saya jadi geram, saya malas tuan-tuan. Satu orang punya statement, fitnah punya statement. Walaupun saya tak, saya macam ni tuan-tuan. Tuan-tuan tak suka kat lawyer ke, tak suka kat binal tu, hak tuan-tuan. Tapi jangan sampai kita memfitnah orang tu pula. Tu tak boleh, salah tu. Kita benci kepada kat binal, kalau kita benci kat lawyer dia, kalau kita marah sekalipun, satu benda saya beritahu, jangan kita fitnah. Itu saja. Kita marah, kita sakit hati, kita boleh tunjuk sakit hati kita. Kita boleh tunjuk kemarahan kita dengan komen. Tapi jangan sampai memfitnah. Memfitnah ni tak ada tuan, jangan. No, benda yang dia tak kalangan, dia pun tak buat. Benda yang kita mengada-adakan, dosa kepada kita tuan. Dia pun tak tengok dosa. Hati-hati tuan, hati-hati zaman fitnah ni. Jangan, jangan buat miming. Macam kes hari tu, kes kuku lah tuan. Bila kita dah buat kes kuku, tiba-tiba orang yang buat keluar statement yang pertama buat permohonan maaf. Oh, saya minta maaf lah, saya tersilap. Mudah lah tuan. Benda dah sebab, kita pun percaya. Sebab apa? Dia kata seolah-olah dia duduk dalam prosedur mahkamah tu. Dia sendiri dengar apa saya kuku ni. Kita dengar, kita geram. Kita buat balik, balas, buat video balas. Tiba-tiba dia pergi minta maaf. Dia kata, oh saya silap, benda ni fitnah daripada saya. Apa cerita tu? Siapa nak tanggung dosa? Benda yang tak berlaku kita bercakap. Benda yang tak berlaku, benda yang tak terjadi kita bercakap. Kita mengutuk orang. Bahaya. So saya tak mahu. Duduk sama. Ya. Oh, komen tak naik ni. Jam lah, ya Allah. Jam lah. Mohon share kelas pengajian untuk orang-orang dan pelajar-pelajar IPT. Nak share, boleh share. Tak ada masalah lah. Siapa nak share nego ke, nak share pun share lah. Tak ada masalah. Sama ayah ma'adah betul tu. Semoga tu sampai. InsyaAllah. Amin. Sama. Jam lah tuan. Ui, ini apa? Ini ni pak jam tuan, jam teruk ni. Tahu lah, boleh sampai dengan tadi gua apa pun tau. Tukul salam Harry, ya. Tukul salam, bila nak jumpa Harry, lama tak jumpa. Tok sebut nama kita sekali, Muhammad Syam Melaka. Ya, saya sebut dah. Tok dekat, you bersepah lah. Aku salah, Adib. Dia undur wis tadi, Adib. Jalan jam, jalan jam tu. Boleh stemel roti, sekaya, bertenak, minat. Kelas ni tepuk pada Ustam. Siapa nak belajar tu boleh tengok tu. Muhammad Nazri Kraman dah beritahu. Semangat anak tu, seronok dia. Ya. Sungai dua tak sampai tuan no. Pergerakan mula perlahan. Jam tu tandanya meriah hari raya. Ya. Wah.
berapa jam nak sampai tu? Tak tahu. Tu kelop sama kontrak lagi. Ya. Ubat. Ya, ya, selamat petang. Boring tuan, tengok lu jam ni boleh jemang lah tuan. Jam-jam ni pering kepala. Tapi belah sana okey tuan, belah nak mengalah KL okey. Belah nak pergi ke Kedah ni pening sikit eh. Moga dia mudahkan segala urusan untuk family. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Di mana tu? Pergi Sungai Petani sekejap, adik. Pergi Sungai Petani sekejap. Nak pergi tengok pusat rawatan tak? Apa cerita lah. Tengok. Tak kena tutup lah pusat rawatan tu. Nak bayar lah. InsyaAllah kita akan buka balik. Nanti saya beritahu bila buka balik pusat rawatan. InsyaAllah. Nanti menu tu. Salam tu balik kampung ke? Tak balik kampung lah. Ni balik pusat rawatan. Tu bila nak pergi Kelantan, insyaAllah bulan 6 ni saya pergi Kelantan, insyaAllah. Bulan 6 ni saya pergi Kelantan dah sikit, dah high sikit nak bincang. Semoga memulakan urusan, amin ya Rabbal Alamin. Tok, hari tu Wahabi kata kat Syekh Nazrul. Tu saya kata tuan-tuan, jangan layan depa. Depa ni semua kita tak tui. Cerita depa. Nak cerita, tak larang tu, tak larang nak ikut pengamangan dia pun. Tak larang nak tengok dia pun ajak orang berdebat kan? Sikit-sikit berdebat, sikit-sikit diskusi. Sikit-sikit, yang tu yang berdebat. Baby dia pun, tak layan pun. Macam saya kata tadi lah, kita buat kerja, kita buat amal ibadah. Kita ikut kita punya sunnah wajamaah kita, ahli sunnah wajamaah kita. Ada tok-tok guru, tok-tok alim, mufti-mufti kita ada. Jabatan Agama Islam pun ada. Selagi mana kita buat tak ditangkap, tak di tak dipanggil, maknanya benda tu betul. Jadi benda tu betul, tak ada fikir lah okay, Wahabi ni BP kat depa lah, Wahabi ke apa ke punya pasal depa. Ha, yang penting kita tahu tok-tok guru kita ada lagi, kita buat saja insya-Allah. Ha, kita tak ada pening-pening banyak-banyak. Ha. Itu saja. Kita kena mengaji agama, tuan bukan tak suruh mengaji, kena mengaji. Tapi di samping yang sama kita tak usah dak ceritalah pasal Wahabi ni tuan. Semua tak kena. Kita buat A, tak kena. B, tak kena. C, tak kena. Semua tak kena. Nak kena, ikut cara mereka yang kena. Jadi, baik-baik kita boleh fikir negeri lah tuan. No? Kalau orang yang berlapang dada ni, dia boleh terima. Ni orang yang tak boleh berlapang dada ni, kelang kabut. Mula orang condemn mereka sikit lah. Kan? Mula, gelabah. Condemn, ajak debat. Memang kita berdebat-debat. Yang mereka condemn orang banyak-banyak tu. Mereka kata korang tu, kata korang ni, lagu tu, lagu ni. Orang tak kata apa pun. Kan? Bila mereka... kita kata sikit dia pun punya sakit hati. Ajak jom debat, jom debat. Lepas tu bila orang komen lebih kurang sikit, dia buat laporan polis. Takut kena ugutan. Saya dah masuk kan. Ada yang berani konon dulu ajak main rumah. Kan betul tak? Tak tahu. Oh, ajak main rumah mai kalau berani mai. Mai lari tu bagi alamat rumah Cina. Tu Wahabi tu. Bagi alamat rumah Cina. Ha, seolah-olah kita ni bodoh lah. Kita kawan-kawan ramai ni satu Malaysia kawan-kawan kita. Kita jenis baik orang kan. Kita tak cari masalah orang. Kawan kita cari rumah ada sat pula. Lepas tu lari masuk lah rumah. Yang tu dekat tu lah, tak payah lah. Layan apa. Minta we untuk sedekah Al-Fatihah untuk arwah anak syurga saya. Amin. Kita sedekah Al-Fatihah kepada Mika Mat Yui. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik, Yawm al-Din. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Insyaallah, semoga Allah Taala letakkan pada anak tuan puan di tempat yang baik insyaallah. Tok pernah bermalam dengan Tuan Major ke? Ya, biasa bermalam di Gelanggang, di Gelanggang Gurun. Ya, Allah. Ha, Allah.
Fan Liverpool kau tahu? Ya. Takkan ni lama MU pula ni Liverpool ni. Nah, saya fan fanatik sikit tuan. Minta maaf lah, itu saya punya suka. Saya orang kata apa, habit kita, minat kita. Saya minat bola tuan. Jadi saya fan, saya dua lah fan. Fan Kedah dengan fan Liverpool. Itu minat suka saya lah tuan. Tim kalau negara ni saya suka Jerman lah dulu. Jerman, France tu saya suka lah. Macam negara Afrika, Senegal, saya suka. Tapi kalau fan yang fanatik ni dua lah tuan. Fan Kedah dengan fan Liverpool lah. Ya, itu orang punya minat lah tuan. Kita suka benda-benda, kita suka bola. Nak buat macam mana, tak boleh nak cerita lah. Ada orang suka hoki, ada orang suka golf. Itu masing-masing lah. Tapi saya suka bola sepak. Terima kasih tu and view, semoga tu mereka amin. Haha, Wahabi panjang cerita. Ya, Bang Syah. Bang Syah pergi mana, Bang Syah? Lama tak dengar cerita Bang Syah ni pun. Aduh, Bang Syah. Nanti saya call Bang Syah nanti. Saya dah pergi sungai tani ni Bang Syah. Pergi sekat rotan, buka besar kali kot lagi, insyaAllah. Bang Syah tak panjang tu tau. Dia apa dia? Tak, abang ni pulang tak. Okay, insyaAllah tuan, saya nak end live tuan. Saya nak tipu sekejap dia nak buka puasa ni, insyaAllah. Jadi tuan tengok panggil orang kita. Dia main ke belakang, dia sok. Dia main ciluk kan? Dia main ke belakang, dia ingat dia seorang. Kita pun beratok tuan. Inilah perangai-perangai yang tak apa elok, no? Dia main ke depan, dia sok kita. Oh, ni sekok ni. Ada lagi sekok ni tuan. Tengok panggil sekok ni. Tengok panggil sekok ni tuan. Ada sebelah saya ni. Dia ingat saya nak pergi jalan dah. Saya tak pergi je. Dia nak sup belakang pulak. Dia nak sup belakang pulak. Jalan jam tak? Jam sikit-sikit lah tuan. Dia masuk belakang lah. Epo ni jenis hai, tak hati sabar, tak hati nak ni. Boleh tahan lah jam tu, boleh tahan lah tuan. Tak katalah jam teruk sangat. Siang geng-geng pelas tu juga. Saya seronok tu, insyaAllah. Mudahkan dia, pemudahkan urusan dia tu. Jenis nak potong ciluk ni tak elok mudah orang urusan dia. Tuan-tuan, geng ciluk ni jangan nak pemudahkan urusan dia pun tuan. Mabuk pula. Mereka tahu ciluk tak kerti bersabar langsung. Kau ingat mereka tak kerti beratuk. Malam beratuk pun. Tak apa tu, free dah. Tu free dah. Tu free boleh pun nak potong kiu. Pelik betul ni. Tu apa beza hak baik dengan Rijal Darul Ghaib? Hak baik. Hak baik ni, habib ni keturunan Nabi. Kebanyakan keturunan Nabi. Salah silah mustad, salah silah sanat mereka, keturunan mereka. Daripada Nabi Muhammad SAW. Mereka punya jalur, jalur apa, keturunan tu. Itu dah panggil para habib. Rijal Darul Ghaib ni antara roh-roh, orang panggil apa, roh-roh orang alim fi sabilillah, yang mana Allah Ta'ala kata dalam Quran, orang yang berjihad di jalan Allah ni tidak mati. Jangan kamu menyangka mereka mati. Mereka tidak mati, mereka hidup di sisi aku. Jadi Rijal Ghaib ni banyakkan dia roh-roh orang kata apa, roh-roh orang soleh kan, orang yang
yang Allah Ta'ala kata, dan mereka tidak mati, mereka berjuang di jalan Allah. Dan ada juga pendapat yang mengatakan Rijalul Ghaib ni manusia yang kita tidak nampak, yang Allah Ta'ala jadikan makhluk. Kemungkinan ia daripada makhluk hamba Allah lah, hamba-hamba Allah. Macam mana Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir ni kalau dengar ustaz ni dia punya ceramah, dia cerita pasal Nabi Khidir ni, dia alam Nabi Khidir. Sebab tu Nabi Khidir ni ada yang pendapat yang kata Nabi Khidir ni tak nampak saat dia main, dia ada lah. Nak cerita lalas ni bahaya. Jadi itu saya boleh cerita yang tu sahaja lah, insyaAllah tuan. Okey, insyaAllah tuan, saya sudahi dengan ulas saya tuan. Selamat Raya Mahazabating kepada semua saya ucapkan. InsyaAllah semoga kita dirahmati di bulan Ramadan, dan juga kita nak sambut Syawal ni. Jangan makan berlebihan, takut darah tinggi macam mana. Kita kontrol makan sikit insyaAllah. InsyaAllah kita doakan kepada semua. Semoga Allah Ta'ala merahmati kita lah, insyaAllah. Itu saya daripada saya, mohon ampun dan maaf kata-kata saya. Saya ucapkan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.